Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak berkongsi tentang aktiviti pelajar di matrikulasi yang melibatkan kelab dan juga persatuan. Secara ringkasnya, aktiviti pelajar di matrikulasi boleh dibahagikan kepada dua, iaitu yang pertama ialah subjek kokurikulum. Subjek kokurikulum merupakan subjek yang wajib diambil oleh setiap pelajar di bawah program matrikulasi. Dan yang kedua ialah aktiviti kelab tambahan. Seperti yang telah saya bagi tahu tadi, subjek kokurikulum merupakan subjek yang wajib diambil, tapi hanya satu semester saja yang perlu diambil oleh pelajar di bawah program matrikulasi. Subjek kokurikulum juga, penilaian dia berdasarkan penilaian berterusan oleh pensyarah kokurikulum masing-masing. Dan juga, masa pertemuan untuk subjek kokurikulum hanya seminggu sekali saja, di mana mengambil masa 2 jam masa pertemuan. Mesti ada yang tertanya-tanya macam mana subjek kokurikulum dinilai. Sebenarnya, subjek kokurikulum dinilai berdasarkan 4 aspek, iaitu kehadiran yang membawa markah sebanyak 50%, penglibatan sebanyak 20%, pencapaian sebanyak 20%, jawatan yang disandang membawa markah sebanyak 10%. Jadi, apa sebenarnya kepentingan subjek kokurikulum? Pada tahun 2006, Kementerian Pengajian Tinggi telah mensyaratkan kemasukan pelajar ke IPTA diambil kira berdasarkan merit calon, iaitu sebanyak 10% daripada markah kokurikulum dan 90% berdasarkan markah akademik. Ianya sangat penting dalam memilih calon yang layak untuk mengikuti kursus yang kritikal di IPTA. Kita pergi pula kepada aktiviti kelab seterusnya, iaitu aktiviti kelab tambahan. Di Kolej Matrikulasi Perak, kita ada satu kelab yang besar, iaitu Kelab Performance Arts and Culture ataupun lebih dikenali sebagai PARCH. Kelab ini ada banyak lagi pecahan kelab di bawahnya. Secara umumnya terbahagi kepada tiga, iaitu kelab sastra, kelab muzik dan kelab tarian. Tetapi di bawah kelab sastra ada pecahan lagi kelab di bawahnya, sama juga dengan kelab tarian dan juga kelab muzik. Contoh, di bawah kelab sastra ada kelab MC, kelab syair dan kelab sajak. Apa yang menarik berkenaan PARCH ialah kelab-kelab kecil di bawah PARCH diberi kebebasan untuk menyusun atur aktiviti mereka. Para pelajar diberi peluang untuk menetapkan sendiri waktu perjumpaan di waktu yang sesuai untuk mengadakan latihan ataupun aktiviti kelab. PARCH juga memainkan peranan yang besar dalam membantu menguruskan dan menyertai sambutan-sambutan yang besar di Kolej Matrikulasi Perak, seperti sambutan kemerdekaan dan juga sambutan kebudayaan. MT PARCH akan menyusun atur kelab-kelab di bawah PARCH untuk membuat persembahan di dalam majlis-majlis sambutan tersebut. Walaupun aktiviti kelab tambahan hanyalah sekadar tambahan saja, tetapi banyak sebenarnya kebaikan yang boleh kita perolehi apabila kita menyertai aktiviti-aktiviti kelab. Seperti kita boleh meningkatkan kemahiran komunikasi, melatih sifat kepimpinan dalam diri kita dan juga dapat meluaskan rangkaian sosial. Orang kata sambil menyelam, minum air.